Welcome to the channel Zaidi Black. Kali ni kita bersiaran di Tanjung Gemok. Wah, lama betul tak bersiaran. Dan lama betul tak sampai sini. Pagi ni bersua muka dengan geng-geng lori CH. Multiline. Company lama. Banyak kenangan. Dah kita dah beralih angin. Tengah-tengah ni main TGA. Yang ni main 400 TGA. Yang tu ketil sekali. Scania G410. Ya. Yeah. Tu rebar dia. Makan jom. Boleh tahan mu. Dan ni pun Scania. Tidur lagi bang. Tidur, jangan tak tidur. Tengok. Belakang sana Volvo. Tumpah KK. Dia baru bangun. Okey tu. Ini salah seorang driver. Tanjung Gemok. Salam PKP semua eh. Okay. Bye bye.